Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Great. Round three. Fight. KO. Round four. Fight. KO. Final round. Fight. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Perfect. Round three. Fight. What's it?
KO. Round 4. Fight. Final round. Fight. Great. You. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Watch it. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Perfect. Round 3. Fight. Shoot.
KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Perfect. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 1. Fight.
Round 4. Fight. Fight.
Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Perfect. Round three. Fight. KO.